لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله La ilaha illallah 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 Assalamualaikum Aiman Waalaikumussalam Ustaz ahlan ahlan. Tahlah, tahlah. Aboy, khusyuknya Iman. Aboy tu. Hai Ustaz, saya sedang berzikir ni sebab saya sedang menghayati ciri-ciri kesufian Ustaz. Oh Aiman. Untuk menghayati ciri-ciri sufian bukan sekadar dengan berzikir saja Iman. Eh, Habib itu kalau kita nak menghayati ciri kesufian ni macam mana, Ustaz? Sudah. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Teroka Didik TV. Pada hari ini kita nak meneroka dalam pelbagai perkara yang menarik pada hari ini. Tapi sebelum tu kita nak bawakan kepada anda guru kita iaitu Ustaz Muhammad Rasul Ahmad. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat okay, eh, Saat, Terima kasih, eh, Ustaz, kerana bersama dengan kita pada hari ini Baik, Ustaz, uh, pada hari ini kita dalam mata pelajaran Usluddin Dan kita bawakan uh, Ustaz Muhammad Rasul daripada Sekolah Menengah Agama Lurutil Arabiah, Tangkap, Johor Jauh oh, datang, Ustaz, ya? Ya yeah. Alhamdulillah Baik, Ustaz, uh, sebelum kita mulakan apa-apa, Ustaz, -apa, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu, Ustaz? Ya, ha, Baik Ustaz, ha, dan kita kenakan uh, cecair pembasmi kuman Dan macam biasa, para penonton, murid-murid sekalian Kekalkan penjarakan fizikal Pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman Baik Ustaz, ha, sebelum kita mulakan Ustaz Kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini Boleh Ustaz? Boleh InsyaAllah Dipersilakan murid-murid kita Ahlan wa sahlan Assalamualaikum semua. Apa khabar? Okey Ustaz, kita ah. tengok muka tak murik kita ni semua ceria-ceria <laughs> ceria belaka, tak sabar nak meneroka topik kita pada hari ini Ustaz. Tapi sebelum tu Ustaz, hari ini apa topik yang akan kita bincangkan Ustaz? Baik Aiman, insya-Allah pada hari ini kita akan bincangkan salah satu topik daripada bab tasawuf. Uh -huh. Kita terima iaitu tajuknya ciri-ciri ilmu tasawuf. Cantik Atau istilah-istilah ilmu tasawuf. Baik. Kita nak berkenalan dengan murid-murid lebih dahulu Ustaz. Kan? Baik. Baiklah. Yang pertama, ha, kita nak berkenalan dengan siapa dulu ni? Kita nak berkenalan dengan Nurin. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Dipersilakan. Assalamualaikum okay, warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurin mm -hmm. Badrish. Nasib boleh panggil saya Nuri. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang peguam. Wow, nak lah. jadi seorang peguam, okey? Dan seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Maisara. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Maisara binti Abdul Razak. Boleh panggil saya Maisara. Cita-cita saya nak jadi seorang guru. Okey, baik. Seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Syafiqah. Dipersilakan Syafiqah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Syafiqah binti Jamal. Boleh panggil saya Syafiqah. Cita-cita saya ialah menjadi seorang guru. Okey, ramai nak jadi cikgu ni. Hmm, ramai. <laughs> baik, selanjutnya kita nak berkenalan pula dengan Adib. Silakan, Adib. Hmm, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Ahmad Adib Farzan bin Muhammad. Boleh panggil saya Adib. Cita-cita hmm, saya nak jadi peluang. Okey, baik. Seterusnya, kita ada bersama dengan kita pada hari ini. Haidir, boleh kenalkan diri anda? Uh, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Iday bin Barudin uh, Boleh panggil saya Iday Dan cerita saya uh, untuk menjadi seorang tukang masak yang berusia oh, okay. Baik dan nah, yang terakhir kita ada bersama dengan kita Siti Afiqah Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Siti Afika binti Rapal Boleh panggil Afika. Cita-cita saya, saya untuk menjadi peguam syariah Masya-Allah peguam syariah. enti ente ente alah hebat hebat semualah. Okey, terima kasih. Kita ucapkan kepada murid-murid kita yang bersama kita pada hari ini untuk meneroka topik kita pada hari ini. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Uh, tak habis lagi berzikir tadi. ya Aiman, masya-Allah. Tapi tadi begitu ustaz menghayati ya? Kan, eh? Ah, ha, betul-betul menghayati. Yelah, ustaz. Saya nak dapat rasa feeling feeling tu ustaz. Ah, uh, orang kata merasai ciri-ciri kesufian tu Ustaz. Oh. Tapi Ustaz, Ustaz kata bukan setakat zikir je. Ada benda-benda lain yang boleh kita uh, lakukan untuk menghayati ciri kesufian. Mungkin Ustaz boleh komen sikit tentang apa yang saya buat tadi Ustaz. Okey baiklah. Jadi Aiman, sebenarnya kalau kita lihat mungkin ramai berpandangan dan mungkin mungkin cakap oh kalau sufi itu mungkin hanya duduk kat masjid, mm -hmm. berzikir, solat, eh itu sahaja. Tapi sedangkan sebenarnya kalau kita lihat dalam ...buku-buku yang menceritakan ataupun membahaskan... ...berkaitan dengan kesufian ini... ...banyak sebenarnya ciri-ciri kesufian... ...atau istilah-istilah kesufian... ...yang mana ianya melibatkan hati. Hmm. Semuanya perkara yang melibatkan hati. Jadi insya-Allah kita akan terus ke berkaitan dengan istilah-istilah itu sebahagian daripada istilah-istilah kesufian Okey, baik Ustaz itu yang perlu kita faham zikir itu antara salah satu daripada amalan yang perlu kita lakukan yeah. untuk mendapat ciri kesufian betul Ustaz? Eh? ya yeah, betul ha, tapi uh, zikir uh, salah satu daripadanya dan ada lagi amalan-amalan yang boleh kita lakukan untuk mendapat ciri-ciri kesufian betul Ustaz? ya yeah, betul Okey, baik Para penonton, murid-murid sekalian, jangan ke mana-mana. Selepas ni ustaz akan ciri. Sufi tu apa? Macam nama saya je ustaz. Aiman Sufyan. Ha, macam nama saya. Tapi lepas ni ustaz cerita eh. <laughs> okay, para baiklah. penonton jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini teroka di Ded TV KPM. KPM Didik TV KPM ini. Alright, kembali dalam troker Didik TV KPM Ustaz, ah, orang kata suara Ustaz ni uh, macam artis Apa kata kita bernasyid sikit tentang topik kita pada hari ini Ustaz Boleh? Insya Allah boleh Okey Mujahadah itu melawan hawa nafsu dengan sabar mengharap redha Allah zuhud kunci kejayaan di dunia menuju akhirat destinasi abadi Ustaz. Ah saya daripada tadi daripada pagi tadi saya praktislah. <laughs> Dari ya, <beli> pagi tadi daripada <laughs> ya, uh, Nak nyanyikan lagu ni Ustaz tapi saya nak tahu juga apa sebenarnya kaitan uh, lagu ini dengan topik kita Ustaz. Ah mungkin Ustaz boleh terangkan. Dipersilakan. Okey baiklah. Ah okey uh, saya boleh saya boleh pegangkan. Boleh boleh baiklah. Okay. Baik untuk makluman semua bahawa saya, uh -huh. kalau kalau kita lihat untuk tajuk pada hari ini iaitu ilmu tasawuf ini ada Lima topik yang akan kita bahaskan ataupun okay. istilah istilahnya ada lima istilah yang mana ini adalah sebahagian daripada istilah-istilah yang ada dalam ilmu tasawuf. Oh, okay. Dan istilah ini akan kita uh, teroka bersama. Jadi pada permulaan ini kita akan lihat dulu berkaitan dengan mujahadah uh -huh. dan juga zuhud. Oh, okay. uh, mujahadah Dusat, tu apa agak-agak? Mujahadah tu Ustaz uh, orang kata kena uh sungguh-sungguh sikit Ustaz. Sungguh-sungguh. Ah, mungkin kan? orang mudah faham <laughs> mujahadah tu seperti sungguh-sungguhlah kan. Okey. Tetapi sebenarnya dari segi uh, tasawuf dia ada satu istilah yang khusus maksudnya. Oh, ha jadi kita apa akan maksud dia tu Saj? Yeah, jadi kita akan sama-sama troker uh -huh. satu persatu istilahnya apa, kemudian kepentingannya apa? Kerana setiap satu daripada istilah-istilah ini ada dia punya definisi yang tersendiri, kemudian ada kepentingan-kepentingannya yang memang telah ditetapkan dan telah dibincangkan oleh ulama berkaitan dengan setiap istilah istilah tersebut. Okey. Baik, Ustaz. Maknanya yang pertama sekali kita nak tahu apakah pengertian ataupun definisi mujahadah saih? Eh? Ya yeah, betul. Okay. Baiklah silakan Ustaz. Baik, jadi kita kita lihat apakah dia definisi ataupun tarif bagi mujahadah mm -hmm. terlebih dahulu. Okey. Baik. Kita boleh ambil yang warna biru ini kan? Okey. Okay. Silakan Ustaz. Baik, jadi ha. untuk istilah ataupun untuk tarif bagi mujahadah ini, mm -hmm. saya minta bantuan daripada pelajar-pelajar kita, anak-anak murid kita yang berada dalam talian untuk bantu kita, eh. Apakah dia oh, okay. pengertian ataupun ataupun definisi bagi mujahadah. Siapa nak cuba untuk pengertian mujahadah Ustaz? Ah, Ustaz pilih seorang Ustaz. Siapa saya dia? Pilih seorang, adib baik. ke? Boleh Adik. Adik lah saya nampak Adik. <laughs> Adik dah sedia sedia daripada sungguh. tadi. Silakan. Ah, ah takrif ah, mujahadah iaitu ah muharaban nafsi al-amarah bisui bitahmiliha ma yasaka alaiha bima huwa matlubu fi syara'. Mm-hmm. Baik, muharabatun nafsi al-amara bisu'i bi tahmiliha ma yashuqqu 'alaiha bima huwa matlubun fi syai'. Okey, maaf, apa okay. maksud dia? Siapa bantu yang dia. boleh bantu Adib apakah pengertian bagi uh, istilah mujahadah? Silakan. Siapa nak bantu Adib? Ah, kita nak Oh, okey, Hidir. Silakan. Hidid. Silakan, <laughs> Silakan Hidir. Okey, apa maksud ayat tadi yang dibacakan ah. oleh Adib? Okey, maknanya dia um, memerangi jiwa yang cenderung ke arah kebaikan dengan mengganggu segala keprihtan atau kesusahan... adalah dituntut al syarak. Okey. Bagus. Okay, uh, Jadi itu maksudnya, betul eh. Oh, betul. Tapi okay. kalau kita lihat yang lebih tepat maksudnya, ha uh, yang yang hidir bagi maksud tadi tu uh, dia apa mukhalafah. Mm -hmm. uh, dia dia apa uh, yang sebaliknya lah. Sebaliknya. Uh, tapi yang maksudnya sama je iaitu memerangi nafsu yang membawa ataupun mengarah kita ke arah kejahatan. Oh. ataupun yang di, yang diberikan tarif oleh Hidayah tadi membawa nafsu ke arah kebaikan. Oh. Sama itu Maksudnya mujahadah ni kita bersungguh sungguh untuk mm -hmm. nak mem membawa diri kita atau nafsu kita ni meng, uh, untuk melawan segala nafsu yang yang nak raka kejahatan ya uh -huh. yang uh, nak raka kebaikan padahal nafsu nak raka kebaikan nak raka kebaikan saya ada satu nafsu je ustaz nafsu nak makan lebih-lebih ya -lebih, ustaz uh. <laughs> itu pun kena kena <laughs> itu pun kena kawal juga tu tu kena kawal juga, kena, ha, kan. kena Tapi, juga. Syad, dalam kita menghayati ciri kesufian ustaz kita perlu ada mujahadah ni ...tapi apa pentingnya mujahadah ni dalam kita mendapat ciri-ciri tersebut, Ustaz? Ya, jadi uh -huh. setiap istilah ni ada dia punya kepentingan dia. Jadi kita masing-masing mungkin, sebagaimana mungkin pada awal-awal tadi... ...Aman cakap, yang saya tahu mujahadah ni bersungguh-sungguh. Sungguh-sungguh kan? mm. tekun dan sebagainya. Kan? <laughs> Betul. Ha, sebab kalau kita faham dari istilah yang lorawi atau bahasa... Uh -huh membawa masuk bersungguh-sungguh. Okay. Ha, mungkin orang faham, ah, bersungguh-sungguh, sungguh belajar, bersungguh-sungguh makan kan, mm -hmm. dan sebagainya. Jadi untuk istilah ilmu tasawuf ada istilah ada kepentingan yang tersendiri. Okey. Untuk kita fahami dengan baik. Okey, boleh baik, Ustaz? Kita lihat dulu apakah dia punya kepentingan yang pertama? Baik Ustaz, kita tengok kepentingan a uh, mujahadah yang pertama. Dipersilakan Ustaz. Okay, lah. Kita lihat yang pertama iaitu nahat uh an-nafsu anil hawa. -huh. Aha. Baik. Ha. kemudian a uh, wasabru anil manhiyat. Okey, baik Ustaz. Kita minta murid-murid kita baca Ustaz. Ya, kita minta tolong kita minta. bantuan anak-anak kita. Siapa dia? Afika. Dipersilakan Afika, boleh tak bacakan uh, kepentingan yang pertama? Silakan. Uh, kepentingan mujahadah yang pertama ialah nahat an-nafsu anil hawa wasabri anil manhiyat. Uh, maksud dia mencegah jiwa dari hawa nafsu dan bersabar atas setiap yang dilarang. Hmm. Ha, oh, itu yang pertama. Mencegah nafsu atau hawa nafsu ni Uh, dia pernah melakukan kejahatan uh -huh. Dan sabar Nah, Sebab tu kalau kita lihat Berkaitan dengan uh, Mujahadah ni Senang cerita dia punya Keyword dia Atau point dia Berkaitan dengan Rasul uh -huh. Dan ilmu Tasawuf ni pun Sebenarnya Semuanya berkaitan dengan Rasul uh, apa ilmu dalaman okey ha, kita nak mendidik hati kita dan sebagainya okey yang pertama Baik. iaitu menghalang menahan, menahan nafsu ha, dan sabar dan daripada sabar. melakukan daripada melakukan, melakukan kejahatan maksiat. ha, ha okay. contoh macam kita berpuasa ustaz eh ha. Ha, maknanya kita alah nak buka puasa ni kita kena sabar ha, betul, ustaz, betul. Right? oh bersabar daripada melakukan sebarang kejahatan depan, yang kejahatan burukat, ke eh. yang dilarang oleh Allah taala. Baik, itu pun kena kesungguhan juga tu. Tiba-tiba yeah. lalu ayam golek kat depan kita, kena sabar. Kena sabar. Kalau <laughs> tidak, kalau tak sabar habis. Tak, <laughs> tak sabar habis. Batal kuasa. Okey, baik Ustaz. Okay. Seterusnya. seterusnya yang kedua. Baik, yang kedua, kepentingan mujahadah dalam okay, kehidupan. Okey, yang kedua. Okey, kita boleh minta tolong daripada Murid-murid kita berada dalam talian. Mhm. Uh -huh. Okey, siapa nak cuba ni? Kita bagi kepada Syafiqah lah. Ha, okey, Maisara nak cuba dulu. Silakan Maisara. Boleh bacakan dan apa maksud dia? Silakan. Ja'ana al-mujahada salahan lidtifa'i anishyahwat. Maksud dia menjadikan mujahadah sebagai senjata untuk mempertahankan dari nafsu syahwat. Okey, okay, itu yang kedua. Bila dah menghalang mel mm hawa -hmm. nafsu dan sabar, kemudian mujahadah tu pula kita jadikan sebagai senjata. Okey. Ha, kalau senjata tu macam mana tu Ustaz? maksudnya bila mana ada mujahadah mm -hmm. sebagaimana contoh macam amin bagi contoh analogi mm -hmm. tadi eh puasa kemudian datang yang golek depan depan <laughs> kan ha jadi kalau tak ada mujahadah uh -huh. maka pastilah seseorang tu akan mudah untuk ter, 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 terpedaya dan uh -huh. akhirnya sanggup membatalkan puasa ha uh, uh, dan perisai kita adalah mujahadah dan Perisainya kan? adalah mujahadah ha halang terus halang terus kan yeah. okey baik ustaz dan uh, kepentingan seterusnya ustaz untuk tiga, mujahadah okay. ni yang ketiga mhm mm jom okey siapa yang nak bantu untuk yang ketiga okey ustaz boleh yang ketiga, kita nak minta siapa pula ni? Syafika, silakan Syafika. Dengan mujahadah yang ketiga ialah Sarat ala murad wa ibtirah muradah tuha. Maksudnya, berjalan mengikut kehendak Allah dan mengharap, mengharapkan keredoannya. Okey. Okay. Apa maksud dia tu, Ustaz? Maksudnya, bila mana kita ada sifat ataupun ada kita memahami kepentingan mujahadah ni, dia akan membawa kita dalam apa saja perkara yang kita buat kita cuma mengharapkan kepada Allah taala so kita sabar melawan nafsu kita sabar daripada melakukan maksiat uh -huh. kita uh, jadikan jahadah itu sebagai perisai itu. Uh -huh. Matlamat utama tak ada yang lain. Aha. Adalah semata-mata nak mengharapkan keriduan Allah Taala. Itu yang paling penting. Ha. Ustaz, ustaz, ustaz. Ay, saya tengah mujahadah ni ustaz. Sebab sebab saya tengok ada depan saya ni ada gadis cantik ustaz. Masya-Allah. Ha, nampak gadis cantik pun kita kena berusaha juga. Ha, yeah. Untuk pandangan tu berusaha. Ya yeah, betul tu memang. <laughs> Kakak FN kita lawa. Okey, baik. Dan, dan seterusnya selepas daripada mujahadah dan seterusnya kita perlu ada zuhud ustaz. Yeah. Tapi masalahnya zuhud-zuhud ni setahu saya lah Ustaz, setahu saya lah. Dia kena pakai baju compang camping, kena pakai baju koyak-koyak sebab zuhud. Ya yeah, betul. Baju 20 tahun. Tapi Ustaz, <laughs> apakah sebenarnya pengertian zuhud ni Ustaz? Baik, untuk zuhud ni pun saya kira uh, paling banyak orang salah faham berkaitan dengan zuhud. Paling mm -hmm. banyak. Dan mungkin ada berpandangan, oh zuhud ni saya kena tinggalkan dunia. Oh. saya tak boleh utamakan dunia. Mm -hmm. Utamakan akhirat je. Contoh ah. macam mana awal tadi kan zikir aja. Tak pergi mm -hmm. kerja, tak tak kahwin dan sebagainya. Manu, okay. Duduk masjid, duduk di surau, mm -hmm. berzikir semata-mata, uh, harapkan rezeki turun dari langit. Mana mm. boleh. Zuhud ini bukanlah dengan kita uh, hanya fokus untuk akhirat. Okey. Ha, jadi kita akan lihat apakah dia. Baik, definisi, apakah definisi bagi tu. Uh, definisi bagi zuhud baik ustaz kita tengok yang pertama ni okey yang pertama okey baik ustaz boleh saya tampalkan dulu okey kita minta murid kita uh, siapa lagi nak cuba nurin dipersilakan nurin uh, boleh tak bacakan apakah dia pengertian zuhud ni silakan dua butu artinya wal'iqat an halawatul kuraha situn talaban li akhirah oh. maksudnya adalah uh, membencikan dan menghindari darinya yang meninggalkan kerehatan dunia di samping mm -hmm. mengharapkan kelihatan akhirat. Okey. Okay. Jadi Apa kalau kita lihat Ustaz? kalau kita lihat definisi ini ni bukdun dunia. Mm -hmm. Menjauhkan diri daripada dunia eh dari satu masa kemudian wal yarad anha dan berpaling daripadanya wa tarakur hati dunia talaban lilah hati akhirah dan kemudian kita meninggalkan segala kerehatan yang ada pada dunia kerana mengharapkan semata-mata ke kelihatan di akhirat. Baik, okay. ini pengertian yang diberikan oleh ulama-ulama uh, tasawuf. Mm -hmm. Dan bukanlah bermaksud di sini, kita tinggalkan terus dunia. Mm -hmm. ha, sebab kalau kita lihat, nanti akan ada, ada dia punya dalil nakri yang mana kita lihat, di situ Allah Ta'ala sendiri yang menjelaskan. Apakah zuhud yang sebenar? Okey, baik sah. Kita okay. nak tengok apa kepentingan kita bersifat zuhud. Boleh sah? Boleh, insyaAllah. Kita nak tengok kepentingan yang pertama. Kita nak minta Adib untuk bacakan. Silakan Adib. Oh, kepentingan okay. apa? iaitu innazu mastahu najah di dunia wal akhirah. Apa maksudnya tu? Yang bermaksud, yang bermaksud uh, sesungguhnya zuhud adalah kunci kejayaan dunia dan di akhirat. Okey, okay. baik sangat. Apa maksudnya Ustaz? Zuhud itu adalah kunci. Maksudnya mm -hmm. kalau kita faham dari segi perkataan kunci ni, mm -hmm. macam kita nak masuk rumah mesti ada kunci. Betul? Ha, kalau kita nak nak pergi apa nak nak hidupkan kereta, kena ada kunci. Mm -hmm. Jadi kalau kita nak berjaya di dunia dan di akhirat, uh -huh. zuhud adalah kuncinya. Oh, okey Pak Insan. Zuhud ni mungkin kita boleh artikan sebagai bersederhana lah Ustaz ya. Ha, bersederhana, ya juga dari uh -huh. satu segi ya bersederhana, tapi dari segi makna yang lain yang lebih uh, tepat untuk kita fahamkan, berkaitan dengan zuhud ni, dia berkaitan dengan kita menyukai kehidupan. Oh. Ah, ha, kehidupan. Adakah uh, dari sudut bagaimana kita uh, menyeimbangkan di antara kepentingan dunia dengan akhirat. Oh, seimbang. Seimbang. Ah, ah, ah jadi sebab tu, istilahnya tak boleh kalau ada neraca tu tak boleh seingat sebelah. Mm -hmm. ah, tak boleh lebihkan dunia dan tak boleh lebihkan akhirat juga sebab kedua-duanya penting. Okey baik Ustaz. Kita nak tengok kepentingan seterusnya ah, untuk kita bersifat zuhud ni Ustaz. Boleh kita minta murid kita baca seorang ustaz? Okey ah, boleh hadir. Silakan. Um, okey ya kepentingan yang kedua, ah uh, Inna wa min ahamin akmal kolbu wa yar wa yar tibu min pada ilu azima. Okay, apa maksudnya? Okay, ya. Um, maksudnya. Ah, okay, Ustaz boleh bantu Zuh, Maksudnya tu. Uh, Panjang sangat ni. Ah, <laughs> ha, maksudnya apa? Yang okay. yang yang awak faham apa? Okay, um, yang saya faham safa melazuz adalah antara amalan hati yang paling penting uh -huh. dan diambil kira sebagai kelebihan yang besar. Okey. Okay, betul betul. Maksudnya di sini yang kedua, kepentingan kedua, zuhud ni adalah dia adalah amalan hati. Okey. Ah, ha, sebab tu dalam tadi macam contoh aiman zikir kan. Zikir tu di amalan lisan, amalan luaran kita. Uh -huh. Manakala kalau zuhud ni, zuhud, juhadah dan semua istilah tasawuf yang akan kita terok pada hari ini, uh -huh. itu semua adalah amalan hati. Oh. Dia nak mendidik hati kita so zuhud ni adalah amalan hati yang paling penting. Uh -huh. Ha paling penting jika dibandingkan dengan banyak-banyak amalan hati, ni yang paling penting. Oh okey. Ha, sebab dia menjimbangkan dia antara kedua sekali. Baik ustaz. Ha, ah jadi kita bila kita melihat tentang zuhud ni ustaz ha, ah ada saya pernah dengar lah ustaz dia kata kalau orang puji ataupun orang kutuk dia dia tak dia tak rasa apa-apa ustaz. -apa, ha, puji pun dia tak melamun tinggi, kalau orang kutuk pun dia tak rasa down. Ha, mungkin uh, inilah satu sifat yang perlu ada dalam diri kita sebab tadi ustaz ada sebut satu perkara bahawa ia merupakan miftahul najah. Ah ha, makna ha. kunci kepada kejayaan Ustaz. Ya kejayaan dunia dan di akhirat. Okey. Baik Ustaz, kita nak cerita lagi ada lagi ni satu dua kita ada lagi tiga. Ya yeah, ada lagi tiga ha, lagi, insya-Allah. Ah tiga ciri-ciri untuk kita mendapat kesufian Ustaz. Boleh? Ya, insya-Allah boleh. sufian dah ada. Aa, kesufian dia belum ada. <laughs> Okey, <dah> baik. Okay, <laughs> Para penonton <laughs> jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Teroka di Dek TV KPM. KPM. Dede TV KPM. Redakan jiwa tenteram hati. Setiap pemberian Rabbul Izzati. Matlamat utama mukmin sejati itulah qanaah yang penuh erti. Ewa ewa. Saya sambung saya. Ya, silakan beli. Berserah itu bukanlah penentu. Dimulai usaha, sempurnalah misi. Teruskan kebergantungan pada yang satu. Tawakal disinari, berkah terisi. Silakan Ustaz. Rezeki dinikmati bersama keluarga. Uh -huh. Halalan taibah teras hidup harmoni. Uh -huh. Terima kasih diungkap tidak terhingga. Taat dilestari syukur pun bersemi Dua tiga kucing berlari Mana nak sama Ustaz Rasul seorang Masya Allah eh, eh, Itu okay. pantul lain tu Pantul <laughs> lain tu Okey baik terima kasih Kita ucapkan kepada para penonton Yang terus setia bersama kita dalam Teroka Didik TV KPM Baik Ustaz Tadi kita dah teroka Dua ciri-ciri Untuk kita mendapatkan sifat kesufian tu Ustaz Yang pertama tadi kita dah lihat Mujahadah Yeah, yang betul. kedua zuhud Baik Ustaz, saya pun rasa zuhud Ustaz Masya Allah Lepas ni saya nak uh, apa uh, Hidup dengan lebih sederhana Sederhana, nah, jangan betul Jangan boleh lebih sangat sangat eh. Balance Dunia dan akhirat dia kena balance Baik Ustaz, kita ada lagi tiga uh, Sifat yang kita nak bicarakan Tapi sebelum tu Ustaz yeah. Pantun tu apa kaitannya dengan topik kita hari ni Sat? Baiklah Iman Jadi kalau kita lihat pada sisi pantun tu Yang uh, saya Alhamdulillah dalam Dalam satu malam tak sampai sejam saya boleh Uh, berjaya menghasilkan pantun tersebut. Wow, Alhamdulillah. Baik. Jadi pantun tu kalau kita lihat itu sebenarnya dia adalah uh, implementasi kepada ketiga-tiga istilah yang ada ni. Mm -hmm. ha, yang mana qanaah ni pun dia adalah hasil daripada zuhud sebenarnya. Kalau okay. zuhud tu ada, kalau zuhud tu kita berjaya hayati, maka dia akan terhasil di qanaah. Baik. Ha. Tapi sebelum tu Ustaz qanaah qanaah, tak pernah dengar lah qanaah ni Ustaz, qanaah ni apa maksud dia Ustaz? Ha, ya baik. Mm -hmm. Jadi kita akan sama-sama teroka apakah dia qanaah yang sebenar di sini. Okey, baik Ustaz. mungkin yang ni Ustaz, pengertiannya? Ya, yeah, pendek saja pengertian dia. Okey, mm -hmm. Baik, kita boleh minta bantuan daripada anak-anak uh, murid okay, kita siapa berada nak cuba? dalam tadi. Boleh angkat tangan. Ah, silakan, Maisara. Ah, <laughs> Maisara nak cuba ke? Okey, silakan. Huwa an-nafsu bima qasama laha minar Maksudnya, Maksudnya uh, jiwa yang reda dengan apa yang diberikan daripada rezeki. Mhm mm -hmm. hmm, okey maksudnya redanya di jiwa seseorang tu bilamana di dikatakan qanaah tu redha meredhakan diri kita terhadap apa yang telah di apa dikurniakan rezeki oleh Allah Taala. Ya cukup lah apa yang cukup. ada saya uh, Janganlah nak lebih-lebih uh, lah. Kan? Tiga ada saya ada saya pernah dengar satu ungkapan uh -huh. yang disebut saya tak ingat siapa yang sebut. Uh, tak silap saya Ustaz Fahru Muhammad Jadir sebut. Uh -huh. eh, yang mana yang berkaitan dengan qanaah ni kita merasa syukur dengan yang sedikit dan okay. merasa cukup eh sorry, uh, merasa cukup, uh, syukur dengan yang banyak. Uh -huh. dan merasa cukup dengannya sedikit. Masya-Allah. Jadi itu yang kita nak harapkan hmm. daripada qanaah ni. Baik. Jadi kalau kita ada dia ada kepentingan uh -huh. dia tersendiri kan? Okey, kepentingan dia apa ustaz? Baik, kita akan lihat satu satu apakah kepentingan dia. Baik ustaz, silakan. Baik, ini yang kepentingan pertama. Kepentingan yang pertama. Siapa tadi nak cuba? Saya nampak tadi Hidin nak cuba. Silakan. Apakah kepentingan qanaah yang pertama? Silakan sekej okay, a uh, yang pertama qanaah ialah rukun asasi min al kanu saadah pihak tibat a wasaiku biiman baik apa maksudnya okey maksudnya a qanaah uh, ialah salah satu rukun asas daripada rukun-rukun kebahagiaan yang mana terikat kuat dengan iman Aha. Oh, apa maksudnya tu ustaz maksudnya kalau kita lihat uh -huh. untuk bahagia dia ada rukun-rukunnya okey dan qanaah adalah salah satu rukun daripada bahagia. Okay. Dan dia ada kait rapat dengan iman. Mm -hmm. Sebab kalau kita lihatlah dari segi qanaah ni, tadi uh, saya ambil satu satu kata-kata tadi tu. Kalau ada kata kita, kalau banyak tu kita tak bersyukur mm -hmm. dan sedikitnya ada pun kita tak rasa cukup, maka macam mana nak bahagia? Oh. Sebab itulah dia ada kaitan dengan iman. Se Segala-galanya pun ada kaitan dengan iman kat sini. Okay. Tak kiralah kita ada harta sikit ataupun harta banyak, qanaah Ya yeah, betul Sentiasa merasa cukup Dengan apa yang ada Apa yang Zai. ada Dan Aa. bersyukur dengan Apa yang bersyukur banyak tu lah Kalau tak ada Kona'ah saat Banyak pun tak cukup agaknya Betul Aa. Banyak okay, pun tak cukup Sikit lagi lah tak cukup Sikit lagi lah tak cukup Aa. Baik itu kepentingan yang pertama Kita nak lihat pula Apa kepentingan yang seterusnya Baik kita nak minta uh, Afiqah uh, Untuk bacakan Kepentingan Yang seterusnya Silakan uh, Yang kedua Sabi nuraha an nafsu Wal bu'da anil hamum Maksud dia qanaah uh, ni satu jalan bagi merehatkan jiwa dan menjauhkan diri dari tekanan. Okey, baik, Ustaz. apa maksudnya tu Ustaz? Baik. Bila kita dah faham apakah dia definisi qanaah, kita dah faham. Kemudian kita dah tahu yang pertama tadi, qanaah ni ada satu rukun yang asas untuk bahagia. Maka bila kita dah faham dia ada kaitan dengan iman dan sebagainya, maka kalau setiap orang memahami qanaah itu dengan betul, uh -huh. maka dia akan jadi satu jalan untuk kita nak rasa lega dan kita tak akan rasa susah hati dan orang cakap umum ni rasa kecewa. Mm -hmm. Sebab apa? Bila yang banyak pun kita syukur, yang sedikit pun kita kita rasa cukup. Oh, ha, tapi kalau sebagaimana yang macam cakap tadi, mm -hmm. kalau yang banyak pun rasa tak cukup, mm -hmm. yang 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 sedikit pun rasa tak cukup dan mm -hmm. tak syukur, maka mana nak tenang cakap bila ada duit alamak. Tak cukup ni Warah oh. dia sejuta Aku nak lagi dua juta pula <laughs> Tak cukup ha. Dah pakai iPhone okay. kan Dah uh -huh. pakai iPhone 12 Eh tak cukup Aku nak pakai iPhone 12 Pro Max oh. lah Contoh lah contoh oh kan Oh boy <laughs> tu Ustaz Okay Jadi Mak, itu yang kedua hmm, ha. Itu yang kedua berkaitan dengan uh, Kepentingan konaah. Baik Kita dah selesai yang kedua Ustaz Ya yeah, betul okay. Kita nak beralih kepada Ciri-ciri Untuk mendapat kesufian Yang ketiga Tawakal uh, Tawakal ni macam biasa dengar Ustaz. Hmm, Biasa uh, Tawakal je lah Tawakal je lah hmm, Itu biasa Letak tinggal je lah kat situ. Tawakal je lah. Betul tawakal ke macam kan? Betul tak macam tu Ah, tak tahulah Ustaz. Ha, biasa dengar orang cakap macam tu je. Ha, biasa orang ha, macam tu kan? Maksudnya, ha. bila berkaitan dengan tawakal ni, tanpa melakukan sebarang usaha, terus tawakal. Oh, terus tawakal. Eh? Ha, jadi itu satu konsep yang salah. Jadi kita akan terus ke apakah definisi dia definisi dan kepentingan tawakal pula pada Baik, hari Ustaz, ini. Kita nak minta murid kita untuk menerangkan tentang pengertian tawakal ni Ustaz. Kita nak minta siapa Ustaz? Kita minta, Patricia. Batrisya. Ah, ha, boleh. Boleh nurin. Aha. Um, huwa anta ta'lamu ta'liban an tafaqqa fi sufi asbab allati tukhluka ila jalbi al-fa'ada. Maksudnya ialah uh, kepada Allah dan menjadikannya sebagai pembantu serta jadikan sebab yang menghubungkan kepada mencapai kebaikan dan kebahagiaan. Okey, okay. panjang dia punya dia punya definisi tawakal ni. Mm -hmm. Antak tamida al Allah. Kemudian wa taj'alahu ja naiban angka. A. Wa an fil asbab allati tusiluka ila jalbil khair wa sa'adah. Mm -hmm. Maksudnya tawakal ni asasnya kalau kita lihat daripada definisi ni yang dinyatakan oleh ulama, yang disusun oleh ulama, yang pertama mesti antak tamida al Allah. Mm -hmm. Berpegang teguh kepada Allah Taala. Itu pertama. Ha, tapi kalau faham yang pertama tu tak ada juga macam Iman tadi kan? Uh -huh. uh, tawakal pergi contoh uh, naik kereta kunci kereta ada. Uh -huh. eh? Keluar kereta, kunci tinggal dalam kereta. Tak apa, ha. tawakal je lah. Tawakal, ha, tawakal lah. Tawakal <laughs> lah ha, maksudnya, dia tawakal sepenuhnya kepada Allah. Tak, tak uh -huh. apa kepada Allah, tanpa usaha. Ha, okay. jadi adakah tepat? Maka tidak. Kalau kita lihat di sini, uh, dia sambung lagi ulama. Uh -huh. Wa taj'alahu na'iban angka. Okay. Dan dijadikan Allah Ta'ala tu sebagai naib penolong. Oh. pembantu. pembantu ha, maksudnya Allah Taala memanglah kita sandarkan segala-galanya kepada Allah Taala tapi bukanlah maksudnya bersandar setu hmm. uh, total secara, secara total tanpa usaha. Oh, Okey. Kemudian wa anta fil asbab alati tusulka ila jadil khair dan kita jadikan uh, tawakal ini dan Allah Taala itu sendiri sebagai sebab untuk kita sampai ke arah untuk melakukan Kebahagiaan dan juga kebaikan. Ya, macam kita sekarang ni lah ustaz, kita pakai pelitup muka kan? Ah ha, ini salah satu pada ikhtiar kita dan selebihnya kita, kita bertawakal Allah. Betul. Baik ustaz, kita nak tahu kenapa kita kena bertawakal ni ustaz? Ah. Ha, ya, kepentingannya apa kan? Ah ha, kita nak tahu Kita pergi yang pertama. Ah ha, dipersilakan. Kita nak minta siapa pula baca ni? Ah ha, Afifah boleh? Okey, silakan Afiqah Kepentingan yang pertama uh -huh. Inna tukal ala Allah la yatazazza'a anil islam uh -huh. Maksudnya Tungguhnya tawakal kepada Allah tidak terpisah dari Islam. Oh, ya, yeah, okay. yang pertama, kepentingannya nak menyatakan kepada kita tawakal tu la ya anil Islam. Okay. Tawakal ni satu perkara yang tidak terpisah daripada Islam. Uh -huh. Dia mesti ada ada mandat dan Islam ni benda yang asas. Oh, uh -huh. Ha, mana sebab tu orang Islam kalau kita lihat Antara kepentingan ataupun antara satu terbiyah yang diajar oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tawakal. Uh -huh. bila melakukan satu perkara kita tawakal. Betul. Okey, kita tengok yang kedua Kita tengok k. yang kedua pula, Ustaz. Apakah kepentingan kita bertawakal ni, Ustaz? Okey, kita nak minta murid yang seterusnya. Siapa pula nak baca? Ah, Syafiqah nak cuba ke? Silakan. Inna al-mu'minu al Al-Azizim <Sessim> Mutawakimun okay. Mutawakimun Wa yusallimun Al-Umur Ilama Maksudnya Sesungguhnya orang mukmin Yang benar-benar jujur Adalah mereka yang menyerahkan segala urusan kepada Allah Okey ha, Dekat sikit dengan mikrofon tu <laughs> Okey Ustaz ha, ah, Jadi apa sebenarnya maksud kepentingan yang kedua Ustaz? Yang kedua kepentingan tawakal ni dalam kehidupan kita sebagai seorang iman adalah dia akan menjadikan kita innal mu'minina sadiqin nak menyatakan seorang seorang mukmin yang sejati itu humal minal mutawakkilina wa yusallimun umur Allah. Maksudnya kita kena menjadi seorang di kalangan orang-orang yang bertawakal mm -hmm. dan juga kita kena jadi orang yang sentiasa berserah segala galanya kepada Allah Taala. Okey. Ha. Tapi yang paling penting sekali kita usaha dululah. Ya kan betul. Kan? Dia lepas ha. berusaha. Macam hari ni kan? kita berusaha ni ha. walaupun secara atas talian kita berusaha dan selebihnya kita bertawakal kepada Allah SWT yeah, ya, Baik Ustaz. Yang terakhir. Kita dah uh, empat dah Ustaz. Ni yang terakhir. Ya betul. Ha. syukur. Syukur ni apa maksud dia Ustaz? Syukur Aha. apa maksudnya? Jom kita teroka. Kita lihat. Jom kita trok. Kita tengok apa Apa definisinya? Definisi syukur. Ha, siapa nak cuba ni? Betul Ustaz? Betul. Okey. Kita nak minta Adib. Silakan Adib. Ha. Ayah. Syukur ni bermaksud al-i'tirafa binikmah man 'ima 'ala wajhi huduu'. Mhm. bermaksud yang bermaksud syukur ni adalah pengakuan terhadap nikmat oleh yang memberi nikmat iaitu Allah dalam bentuk merendah diri. Oh. Uh, Okey, Ustaz. itu syukur. maksudnya. Ya, maksudnya kita mengiktiraf pemberian yang diberi oleh si pemberi uh -huh. dengan cara apa? Dengan cara kita uh, patuh dan kita juga kita akur terhadap segala apa yang telah diberikan oleh si pemberi. Oh, uh, macam tu. maksudnya senang senang ceritalah kalau kita katakan di sini contohlah kalau kita berada dalam kehidupan di dunia uh -huh. bila mana ada seseorang yang memberikan sesuatu nikmat ataupun pemberian uh -huh. kepada kita apa yang akan kita balas kepada mereka alhamdulillah kita akan cakap apa Syukurnya. terima kasih terima kasih pasti, ha mana kita pasti akan lagi. ucapkan begitu uh -huh. juga kalau kita dengan Allah Taala Allah Taala bagi kita rezeki maka kita kena syukur uh -huh. dan syukur yang dinyatakan di sini bukanlah semata-mata dengan lafaz Betul? tapi dengan cara ala wajhil khudu' dengan cara okay. kita uh, taw, apa taat patuh oh, kepada itu sebagai balasannya Allah beri kita nikmat kita balas dengan ketaatan yeah, betul kan right? okey like. baik kita nak lihat apakah kepentingan bersyukur ni yang pertama kita nak minta siapa pula ni ha hidir boleh tak bacakan apakah kepentingan syukur dipersilakan okey kepentingan syukur yang pertama inna syukrilahu wa tu ha fi alaju masyakal wa is ishal tariku li naja fi dunia wal akhirah. Okey. Okey. Apa maknanya tu? Maksud mana dia apa Okey, maknanya dia a bersyukur itu mempunyai kekuatan yang besar dalam menyelesaikan masalah dan jalan yang paling mudah untuk berjaya di dunia dan di akhirat. Hmm. Okey. Syukur itu adalah satu kekuatan uh -huh untuk nak me, apa menghilangkan ataupun merawat segala masalah. Hmm. Ha dan kemudian dia adalah antara jalan jalan paling mudah ashal, jalan paling mudah untuk kita berjaya di dunia dan di akhirat. Hmm, cara kita bersyukur. Sebab uh, kepentingan kita bersyukur ni nanti Allah akan gandakan lagi. Gandakan lagi. Ha, apa ya, yang betul. kita beri pada orang lain sebab kan? Ya betul. Baik, kita nak lihat lagi apa lagi kepentingan kita bersyukur seterusnya. Ha, siapa pula nak cuba? Boleh angkat tangan. Ah nak cuba? Ha, ah, Maisara, silakan Maisara. Ahli syukri kumul maksusina bil minnati minallah. Hmm. Maksud dia orang yang bersyukur adalah orang yang khusus dengan kurniaan Allah Subhanahu mm hmm. Wa okay. Apa maksud itu? Bagus, uh, Maisara. Ahli syukur ataupun orang-orang yang bersyukur ni mereka adalah golongan yang khusus okay. di sisi Allah Taala yang mana mereka ni akan apa bil minnah minallah dan mereka ni akan memperoleh sesuatu nikmat daripada Allah SWT. Hmm. Uh, kalau kita semua ni mutawakkilin kalau kita lihat dalam Quran Allah Taala apa Allah Taala sebut hmm. innallahi yuhibbul mutawakkilin Allah hmm. innallahi yubashshirin dan sebagainya hmm. maksudnya nak menyatakan kepada kita istilah-istilah ni ada kata kita hayati dan kita amalkan dalam kehidupan kita maka dia akan membawa kepada kita. Kebanyakan yang kita lihat yang disebut kepentingannya, najah fid dunia wal akhirah, najah oh, okay. fid dunia wal akhirah. Masya-Allah. Baik Ustaz yang terakhir, apakah kelebihan kita bersyukur ni? Siapa pula nak cuba ni? Ha. okay kita minta Adib, boleh Adib? Okey, dipersilakan. Ha, uh, yang guys, inna Allah wa inna ilaihi amal syakirin. Yang bermaksud a uh, Sesungguhnya, Allah mereda dengan amalan orang yang bersyukur. Mhm. Mm okay. Ya, nampak sedih. Yang ketiga, kepentingannya bila mana bila mana kita jadi orang yang bersyukur, Allah, segala amalan yang kita buat Allah Taala akan redha. Mm -hmm. Allah Taala akan terima. Allah, saya pernah sekali Ustaz, saya pergi ke rumah orang asnaf fakir miskin, kita bawa pek bantuan, kita bagi kepada mereka Ustaz, mereka menangis Ustaz. Ha, jadi, bila mereka menangis itu, kita faham. Ya Allah, betapa bersyukurnya ha, mereka ni bila dapat sesuatu nikmat, sah, eh. Ya, betul. Ha, baik, Syed. Kita nak berehat seketika. Dan selepas ini, kita nak tengok. Mungkin ada dalil-dalil ha, ataupun orang kata ayat Quran yang menyatakan tentang kelima-lima sifat ini. Ya, selepas betul. Selepas ini, ya, jangan ke mana-mana. Kembali terus ke Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, kembali dalam troker Didik TV KPM Sekarang ni bos saya faham Betul-betul ha, kita nak mendapat ciri kesufian ni Ustaz Rupanya kita kena ada lima ciri ni Ustaz eh? Ya, betul ha, Mungkin kita boleh ulang semula Ustaz Apakah kelima-lima ciri tersebut? Aha. Baiklah, jadi kalau kita lihat sebenarnya Ada lima ciri yang yang ini pun sebenarnya sebahagiannya mm -hmm. ha? lima, lima istilah, okay. cuma sebahagian saja antara isi-isi ilmu tasawuf iaitu pertama mujahadah iaitu melawan hawa nafsu kemudian yang kedua iaitu zuhud okay. kemudian yang ketiga adalah uh, qanaah yang keempat adalah uh, tawakal dan yang terakhir adalah syukur mhm mm baiklah ha. uh, ke lima-lima istilah ni ada ke ustaz disebutkan di dalam al-Quran Hmm, mm hmm, baik. Kalau kita lihat semua istilah ni ada dalil nakli. Mm -hmm. Maknanya ataupun biasa kalau kita lihat orang sekarang nak bukti, nak bukti, nak bukti. Okay. So, bukti atau hujahnya ada dinyatakan oleh Allah SWT di dalam al-Quran. Jom kita teroka. Jom kita teroka okay. sama-sama Yang Allah. pertama, mujahadah. Apa okay, dalilnya mujahadah? Okey, siapa boleh bantu baca? Okey, boleh silakan. Kita nak minta uh, Adib mm -hmm. nak cuba. Macam-macam nak cuba je Adib. Apakah dalil eh uh, mujahadah di dalam al-Quran. Dipersilakan. Okey, boleh Adik? Lana hdiyana hum. lana. Wa la ma'al muhsinin. Okey, bagus Adik. Tahu so, maksud dia apa, Dik? Oh, maksud dia uh, dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keredoan kami, benar-benar akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Dan okay. sesungguhnya Allah benar-benar berkata orang-orang yang berbuat baik. Oh Okey, bagus, Adib. Jadi, kalau baik. kita lihat, sebenarnya, dekat dalam uh, mata pelajaran uh, subjek KBD ini, Aiman, mm -hmm. uh, bila mana membicarakan berkaitan dengan dalil, dia punya kunci dia kalau kita nak tahu dalil nakli, mesti ada perkataan yang menunjuk kepada satu topik tersebut. So oh. dalam tajuk mujahadah perkataan yang merujuk kepada dia punya dalil adalah Jahadah. jahadu. Ha, jahadu. Jahadu oh. mujahadah. Ah ha, so di sini uh, dalam al-Quran Allah Taala menyatakan mereka yang orang-orang yang berusaha mhm uh -huh. uh, di jalan kami eh, lanah diyanum subulul sura maka Allah Taala akan tunjukkan jalan-jalan uh, yang banyak. Okey uh, baik. Kita usaha dalam satu okey. Kemudian kita nak tengok pula dalil untuk zuhud ustaz. Yang kedua kita nak minta seterusnya. siapa nak baca ni? Ah uh, Maisara dipersilakan. A'udzu Billahi malaikat rajim. berilah malaikat yang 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 Maksudnya? malaikat dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu negeri akhirat dan janganlah kamu melupakan kebahagiaanmu dari kenikmatan duniawi dan berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu dan janganlah kamu berbuat kerosakan di buka bumi sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerosakan mm -hmm. okey bagus Sarah jadi kalau kita lihat dalam dalil ni pun ha, tapi cuma dalam dalil ni kita cakap tak tak adalah dinyatakan ya. uh, istilah zuhud tu eh cumanya di sini Allah Taala menyatakan secara jelas dalam ayat Al-Quran yang Allah Taala nyatakan okay. wa btaghi fi ma taqallahu darul akhirah kamu carilah apa yang kamu nak di akhirat. Uh mm -hmm. Maksudnya macam tadi kita berzikir, kita nak perbanyakkan puasa, kita nak bersolat, eh solat sunat dan, dan sebagainya. Okay. Tapi Allah Taala nyatakan lagi, Allah tambah lagi wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa. Ha, ah, jangan hmm. lupa bahagian kamu di dunia. Amaksudnya kita tak boleh lupakan dunia. Kita kena juga ambil dunia sebagai jalan untuk kita ke akhirat. Okey baik Ustaz. Ini untuk uh, zuhud dan mungkin kita boleh tengok Ustaz yang seterusnya untuk qanaah. Yang qanaah ni saya suka Ustaz. Sebab apa? Kita cukup dengan apa yang ada. Ya yeah, uh, betul. Apa dalilnya Ustaz? Dipersilakan. Okey. Kita boleh minta tolong moderator kita dalam talian. Okey Syafika boleh bantu kita Syafika? Ah uh, apakah dalil untuk qanaah? Dipersilakan. Okay. Ah boleh on kan mikrofon awak tu? Ah. Okey silakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amilas-saliha min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanhu liyannahu hayatat tayyibah wala nahziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu okey okey baik itu dalilnya ni ustaz eh itu dalilnya. ni siapa yang mengejarkan barang siapa yang mengejarkan amal soleh baik lelaki maupun perempuan dalam keadaan beriman maka sesungguhnya akan kami berikan kepadanya kehidupan yang baik dan sesungguhnya akan kami beri balasan kepada mereka dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Okey, mm -hmm. tuan-tuan Maksudnya di sini keyword dia adalah man amila salihan min zakarin aw unsa. Maksudnya kalau kita qanaah ni, kita merasa cukup dengan yang sedikit dan merasa syukur dengan banyak tu, kita barang siapa beramal soleh. Uh -huh. Aa, tak, tak kira lelaki atau perempuan, maka Allah Ta'ala akan hidupkan kita dengan kehidupan yang baik okay. di dunia dan di akhirat. Baik, Ustaz. Mungkin kita boleh seterusnya, Ustaz. Apakah okay, dalil uh, yang tawakal menyatakan lelah. tawakal, Ustaz? Dalil tawakal ni famous. Saya Aha. rasa semua kat kedai-kedai pun kita jumpa. Tapi oh. Tapi kita, <laughs> kita, kita, kita tengok uh, bantuan anak, anak murid kita. Okey, silakan. Siapa lagi yang cuba? Uh, Maisara, dipersilakan. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. وَيَرُزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدَ قَدَرًا مَا خَسِيهَا DAN MEMBERINYA REZEKI DARI ALLAH YANG TIADA DISANGKA-SANGKANYA DAN barang siapa YANG BERTAWAKAL KEPADA ALLAH NISCAYA ALLAH AKAN MENCUKUPKANNYA Sesungguhnya Allah melaksanakan urusan yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan bagi tiap-tiap sesuatu. Okey, ah, baik Iman. Ustaz, bagus bacaan Maisarah Ustaz eh. Masya-Allah, bagus. Okey, apa maksudnya Ustaz? Baik, tadi dah Maishara pun dah berikan dia punya terjemahan. Mm -hmm. Mana wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kan ada dia punya awal kan, tapi mm -hmm. kita ambil yang yang penting ada perkataan tawakal kat sini kan. Di mana Allah Taala akan berikan bila mana kalau kita bertawakal ni, uh -huh. Allah Taala akan kurniakan daripada jalan-jalan kita tak sangka, rezeki yang bila kita tak sangka. Betul Ustaz lah, eh. Ha. Ah kemudian orang ramai tahu kan Allah Akbar, Allah Taala akan cukupkan bila mana kita bertawakal dan semuanya Allah Taala akan mudahkan segala urusan kita. Okey baik Ustaz. Okay. Yang terakhir, syukur. Yang terakhir syukur. Okey. Okay. Mungkin kita nak minta Nurin. <laughs> Silakan Nurin. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. فَاسْتَأْذَنَ رَبُّكَ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ Ini adalah dan ingatlah ketika Tuhanmu memaklumkan sesungguhnya jika kamu bersyukur niscaya aku akan menambah nikmat kepada kamu. tetapi jika kamu mengingkari nikmatku maka pasti azabku sangat berat. Okey terima kasih Nurin. Jadi di sini ada perkataan syukur dan sebagaimana Aiman nyatakan di awal-awal tadi Aiman cakap bila mana kita bersyukur maka Allah Taala akan tambah. Baik Ustaz. Kalau kita tak bersyukur mm -hmm. inna azabi la syadi. Jadi ini kelima lima-lima perkara istilah yang perlu kita faham dalam kita mendapat ciri kesufian. Betul Ustaz? Ya betul. Baik, mungkin ada sedikit rumusan ataupun nasihat daripada Ustaz untuk kita memahami sufi ni Ustaz. Silakan. Baiklah, jadi kalau kita lihat daripada kelima-lima istilah yang ada eh, dalam ilmu tasawuf dan ini juga adalah sebahagian daripada istilah tasawuf. Sebenarnya banyak lagi istilah-istilah tasawuf -istilah yang mana kita boleh kaji lagi dan kita boleh baca dalam pembacaan yang yang begitu banyak. Yang mana kelima-lima istilah tasawuf ini adalah asas. Eh, asas dan antara yang terpenting dan yang menjadi normal dalam kehidupan kita. Mana kalau kita amalkan setiap istilah-istilah tasawuf ini dalam kehidupan kita, dengan betul ya dengan betul keyword dengan betul sebab ada orang mengamalkan tawakal mengamalkan zuhud mengamalkan uh, apa syukur uh, qanaah dan juga uh, apa nama dia mujahadah ni uh -huh. kerana kalau mereka salah faham oh ha, kerana mereka tidak memahami dengan baik uh -huh. mereka tidak rujuk dengan mereka-mereka yang pakar mereka-mereka yang alim ulama maka akhirnya bila mana salah dalam pemahaman setiap istilah mm -hmm. ini, akhirnya akan membawa pengamalan yang salah juga Okey, ha. baik Ustaz, saya rasa uh, kita kena betul-betul faham dan kita amalkan apa yang kita pelajari pada hari ini, kan kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Omar Rasul dan murid-murid kita pada hari ini Ustaz, tapi Uh, Ustaz, sebelum kita habis ni, Ustaz, yeah. apa kata kita menyanyi dulu? Okey, jom. <laughs> kita nak uh, lebih faham berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Uh, jadi, apa kata murid-murid pun dah bersedia dah, eh? Dah bersedia dah? Okey, dah kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada penonton-penonton kita di rumah. Ada rezeki kita jumpa lagi. Teroka Didik TV KPM. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita amalkan Ilmu tasawuf dalam kehidupan Membersihkan hati nan kotor Suruci murni aman sentosa